Faktor kenapa kulit kita jadi lesu dan kusam tuan-tuan adalah kita kurang tidur, cuaca, persekitaran, makan makanan yang tak berkhasiat tuan-tuan. Saya ni perlu untuk menghilangkan kekusaman kulit saya ni. Sebab saya buat video tuan-tuan, orang nak tengok kulit saya ni. Ui. Akhirnya saya dah jumpa isteri saya, cakap kat saya, "Han try benda ni dulu." Han tak try aku tumbuk muka. Jadi saya cakap apa benda tu? Serum Nomin. Serum Nomin ni tuan-tuan, dia memang pakai ramuan asli, boleh menghilangkan ni segala benda kekusaman kulit ni kau. Dia bagi kulit kita sehat tuan-tuan. Cara dia nak pakai tuan-tuan senang je tuan-tuan. Kita hanya buka dia tuan-tuan, lepas tu kita picit sikit kat tangan kita, lepas tu kita sapu tuan-tuan. Dia memang tak berminyak tuan-tuan. Sebab apa tuan-tuan? Sebab dia bukan untuk digoreng. Kita boleh pakai kat mana-mana saja seluruh badan kita, cuma satu tempat je kita tak boleh pakai tuan-tuan, di pintu peti ais. Jangan tuan-tuan, jangan. Jadi dapatkan serum Nomin.